Seksyen paling utara Lebuh Raya Utara Selatan atau lebih dikenali sebagai projek Lebuh Raya Utara Selatan atau PLUS merupakan seksyen PLUS yang paling awal dibuka menghubungkan Bukit Kayu Hitam di utara dan Johor Bahru di hujung selatan. Sebuah projek mega menghubungkan ibu kota Kuala Lumpur dengan hampir semua ibu negeri di pantai barat dari sempadan Thailand ke sempadan Singapura, menggalakkan perdagangan domestik dan antarabangsa. Sesiapa yang sering memandu di PLUS di Negeri-negeri lain memandu di seksyen Bukit Kayu Hitam Citra tidak terasa seperti memandu di Lebuh Raya tetapi memandu di jalan persekutuan dengan had laju 90 km sejap. Mengapakah seksyen plus ini mempunyai ada lampu isyarat, ada pusingan U dan juga lorong yang lebih sempit tidak seperti di tempat lain? Mari memandu melalui pekan dan kampung di utara Kedah sambil memahami sebab mengapa perlunya Lebuh Raya dibina merentas tanah air. seksyen antara Bukit Kayu Hitam dan Jitra terletak di utara Kedah yang juga merupakan sebahagian daripada laluan persekutuan 1. Dengan panjang 24 km, bahagian lebuh raya ini adalah gambaran awal akan lebuh raya yang menghubungkan negeri-negeri di Pantai Barat Utara ke Selatan. Pantai Barat Semenanjung telah pun dihubungkan dengan jalan raya sejak awal abad ke-20. Oleh itu, mengapa perlunya membina sebuah lebuh raya merentas hutan dan gunung, sawah dan kebun yang sebegitu mahal? Pada awal abad ke-20 Masihi kebanyakan jalan diturap dengan kerikil atau tanah mampat. Seiring masa, jalan-jalan sedia -jalan ada telah dinaik taraf daripada jalan batu kerikil kepada jalan tar dan lebih banyak jalan telah pun dibina. Jalan berturap di kedua-dua jalan persekutuan dan negeri bertambah daripada 8,040km pada tahun 1957 kepada 17,895km pada tahun 1980 Pertambahan jalan bermaksud peningkatan trafik tetapi reka bentuk jalan persekutuan sedia ada tidak membolehkan perjalanan jarak jauh yang lebih pantas dan lancar Satu lorong setiap arah, begitu banyak persimpangan, selekoh tajam dan trafik bergerak perlahan apabila memandu melalui bandar kecil Segmen Bukit Kayu Hitam Jitra adalah sebahagian daripada jalan menghubungkan Alostar dan Pelabuhan Songkla yang dibina pada pertengahan abad ke-19 Perasan tak jalan antara Songkla dan juga Alostar melalui Hadiai dan Bukit Kayu Hitam nah, bentuknya agak lurus? Jalan ini dibina selepas tamatnya Perang Siam Kedah untuk menghubungkan bandar Pelabuhan Songkla di Pantai Timur dan Alostar di Pantai Barat saya ada bercerita mengenai hadiah di dalam video sebelum ini pengembaraan tahun lepas di mana bandar ini diasaskan berdekatan dengan persimpangan kereta api antara Bangkok, Songkla, Sungai Golok dan juga Padang Besar. Pautan untuk menonton video ini akan muncul di sebelah atas. Dengan ledakan ekonomi sedari tahun 1970-an peningkatan trafik di jalan sedia ada mulai dirasai Jalan raya pada masa itu tidak lagi sesuai untuk pertambahan bilangan kereta, bas dan kenderaan berat seiring dengan pertambahan penduduk dan peningkatan pendapatan isi rumah Oleh itu, sebuah lebuh raya baru diperlukan untuk menambah baik kesalinghubungan antara bandar-bandar utama di pantai barat Bukit Kayu Hitam dan Jitra merupakan seksyen terlama di dalam rangkayang Plus tetapi bukanlah jalan tol yang pertama. Jalan tol pertama di Malaysia ialah Jalan Tanjung Malim Slim River yang terletak di selatan Perak. Dengan panjang 24 km, jalan ini memendekkan jarak antara dua pekan, menambah baik perhubungan dan memendekkan jarak antara Kuala Lumpur dan Ipoh. Jalan lama Tanjung Malim Slim River melalui Slim Village begitu bengkang bengkok sempit dan sering berlaku kemalangan. Tol dikenakan kerana kos kerja tanah atau earthworks yang tinggi untuk sebatang jalan yang agak lurus dan adanya jalan lama sebagai alternatif percuma. Tambahan pula tidak seperti Thailand yang mendapat bantuan daripada Amerika Syarikat membina jalan yang luas dan lebar. Malaysia perlu membiayai projek jalan raya yang serba mahal menggunakan sumber kewangan ataupun pinjaman sendiri. Seksyen Bukit Kayu Hitam Jitra juga bukanlah seksyen pertama yang bertul dalam keseluruhan jajaran PLUS Lebuh Raya KL Seremban merupakan lebuh raya sebenar yang dibuka pada tahun 1982 menghubungkan Kuala Lumpur dan Seremban serta kawasan perindustrian baharu iaitu Bandar Baru Bangi, Nilai dan Senawang. Dengan lorong yang lebih lebar dan kurang curam daripada jalan persekutuan, Lebuh Raya KL Seremban dibiayai dengan pinjaman daripada Bank Dunia dan menjadi asas reka bentuk Lebuh Raya terkemudiannya. Apabila plus diswastakan pada tahun 1988, hanya segmen antara Sungai Besi dan Senawang dimaksudkan sebagai sebahagian daripada Jalan plus. Bahagian lain antara Jalan Istana dan Sungai Besi telah diswastakan kepada Metromax. Oleh itu, bahagian Bukit Kaki Hitam Jitra adalah sebahagian daripada laluan Persekutuan 1 yang dinaik taraf menjadi Lebur Raya Utara Selatan yang paling awal. Projek bermula pada tahun 1981 dan mengambil masa 4 tahun untuk disiapkan kos untuk menaik taraf uh, laluan persekutuan kepada lebuh raya ialah RM33.1 juta. Ringgit. Selepas pembinaan siap pada tahun 1985, kutipan tol dibuat di kompleks imigresen Bukit Kayu Hitam. Saya masih lagi ingat uh, semasa mandu melalui kompleks uh, imigresen Bukit Kayu Hitam tahun 2015. Pondok tol dalam bangunan terletak 20 meter ataupun kurang daripada uh, bus immigration, pondok imigresen. Drop passport, gerak sikit ke depan, sentuh ke atas yang go. Hanya kenderaan yang melalui kompleks imigresen dan kastam perlu membayar tol termasuk siapa yang bekerja di kompleks imigresen itu dan pekerja dan pengunjung kedai bebas cukai yang tidak pun merentas sempadan ke Thailand. Manakala kenderaan yang menggunakan lebuh raya antara Bukit Kayu Hitam dan Jitra tetapi tidak melalui kompleks imigresen menggunakan lebuh raya secara percuma. Pada awalnya, Lebuh Raya Utara Selatan dirancang sebagai penambahbaikan kepada laluan Persekutuan Satu yang sedia ada yang menjelaskan wujudnya Tazatul di sebahagian laluan Persekutuan Satu berkaitan ke Jitra, Tanjung Malim Sim River, Jalan Kucing di KL dan juga Senai di Johor Bahru. Bagaimanapun jajaran PLUS yang tidak melalui perlis negeri paling utara di Senanjung telah menimbulkan kekecohan dalam Dewan Rakyat berdasarkan penyata Parlimen bertarikh 22 Mac 1988. Memang Dewan Rakyat kecoh daripada dulu lagi. Jarak antara Alostar dan Hadiai melalui Bukit Kayu Hitam ialah 110km berbanding melalui Padang Besar iaitu 130km. Tambahan pula laluan Persekutuan 1 bermula di Bukit Kayu Hitam dan bukannya di Padang Besar. Jumlah penduduk Perlis yang rendah iaitu sekitar 200,000 orang, aktiviti perindustrian yang sedikit dan adanya perkhidmatan kereta api KTM menyebabkan pembinaan lebuh raya sukar dipertimbang. Lebuh raya untuk kegunaan 10 orang je. Akhirnya negeri Perlis disambung dengan plus melalui lebuh raya Changlun Kuala Perlis iaitu jalan raya dengan had laju 90km sejam yang boleh digunakan oleh semua kenderaan secara percuma. Jarak lebih pendek bermaksud perjalanan lebih pantas, merentas sempadan, menggalakkan perdagangan antarabangsa dan memastikan bekalan bahan dapur dari Thailand ke Restoran Tom Yum di sebelah Malaysia sentiasa segar. Apa yang menjadikan Seksyen Bukit Kahitam Jitra begitu berbeza dengan segmen Lebuh Raya yang lain, Lebuh Raya Plus? Terdapat perubahan reka bentuk apabila keseluruhan jajaran plus sedang dirancang. Sebelum itu, segmen bertulis panjang lalong persekutuan satu mempunyai persimpangan, lapu isyarat dan pusingan U. Penerbitan arahan teknik jalan oleh Jabatan Kerja Raya Patuan 1986 menjadikan perbezaan jenis jalan raya dan lebuh raya ditakrif secara lebih jelas. Seksyen Bukit Kayu Hitam Jitra dibina dan dibuka sebelum arahan teknik jalan dikeluarkan Patuan 1986. Seksyen ini dibina dengan spesifikasi R5 iaitu lebar lorong 3.5 meter, kecurunan 7% dan had laju 90 km sejam. Manakala baki jajaran plus yang lainnya dibina dengan spesifikasi R6 dengan kelebaran lorong 3.65 meter, kecurunan 5% dan had laju 110 km tanpa simpang lampu isyarat dan pusingan U. Kesudahannya jajaran plus di antara Jitra dan Johor Bahru dibina mengikut spesifikasi R6 yang bolehkan kenderaan bergerak lebih pantas dan selamat tidak seperti reka bentuk yang digunakan untuk section uh, seksyen bukit hitam dan juga citra. Akses keluar masuk melalui persimpangan bagi reka bentuk R6 menjadikan masa pemanduan yang lebih singkat ke destinasi yang sama. Tiada lampu isyarat, tiada simpang taman, tiada persingayu dan ada lorong kecemasan. Had laju yang lebih tinggi dan berkurangnya traffic conflict memberi manfaat kepada pemandu jarak jauh, syarikat logistik dan perkhidmatan bus ekspres. Oleh kerana pematuhan spesifikasi jalan R6 yang membolehkan had laju 110 km sejam sepanjang jajaran yang baru Bahagian lain dalam laluan persekutuan satu yang bertul seperti Jalan Tanjung Malim Sini River, Jalan Kucing di Kuala Lumpur dan Lebuh Raya Senai Tempoi di Johor Bahru Tidak dirangkum sebagai sebahagian dalam jajaran akhir plus pada tahun 1980-an, ekonomi global menghadapi kemerosotan akibat pengeluaran minyak yang tinggi apabila bekalan minyak meningkat tetapi permintaan minyak mendata. Apabila harga minyak jatuh kepada 10 dolar Amerika setong pada tahun 1986, harga komoditi lain seperti getah dan juga kelapa sawit pun jatuh juga. Akibatnya, hasil pendapatan kerajaan juga merosot. Kemerosotan hasil pendapatan kerajaan menjadikan kemajuan pembinaan plus turut menjadi perlahan hasil kerjaan yang lebih rendah, pematuhan kepada reka bentuk lebuh raya R6 yang membolehkan kelajuan yang lebih tinggi dan kemajuan yang perlahan menyebabkan projek PLUS akhirnya diswastakan. Selepas pindaan Akta Lembaga Lebuh Raya Malaysia tahun 1980 yang membenarkan penswastaan projek lebuh raya, PLUS telah diswastakan dan dibiayai sepenuhnya melalui pinjaman. Pada tahun 1988, keseluruhan PLUS telah diswastakan kepada United Engineers Malaysia yang hari ini dikenali sebagai UEM Group pada hari ini. Seluruh lebuh raya telah dibuka sepenuhnya pada tahun 1994 dengan masa memandu dari Bukit Kayu Hitam ke Johor Bahru adalah kira-kira 9 jam. Tak termasuk waktu ehat. Mungkin ada boleh ada satu video khas mengenai plus pada masa akan datang sebab banyak sangat dia nak boleh cerita. Terdapat tahun-tahun di mana tol dikenakan di kelas dan juga jalan lama jalan persekutuan satu di dalam bandar yang sama mencetuskan ketidakpuas hatian orang ramai yang tidak mempunyai jalan alternatif yang lain. Pada Januari 2003, kutipan tol di Jalan Kucing iaitu sebahagian daripada laluan persekutuan satu telah dimansuhkan dan plaza tol telah dirobohkan kemudiannya. Lokasinya ialah persimpangan segambut ke Leburai Duta Uluklang atau Duka hari ini. Pada Mac 2004 kutipan tol di lebuh raya Senai Tampoi telah dimasukkan dan Plaza Tol Senai di laluan Persekutuan 1 telah pun ditutup. Sementara itu di Bukit Kayu Hitam pada tahun 2017 plaza tol berpindah dari dalam kompleks imigresen ke plaza tol yang baru dibina lebih kurang 500 meter jauhnya Perpindahan adalah bagi memberi ruang pembinaan kompleks imigresen baru kerana kompleks yang lama tidak lagi mencukupi untuk menampung peningkatan trafik yang merentas sempadan plaza tol yang baru ni uh, beroperasi tak sampai 3 bulan sebab Pada 1 Januari 2018 tol di Bukit Kayu Hitam telah dimansuhkan selepas 33 tahun Pemandu kereta tidak lagi perlu membayar RM3.60 setiap kali melalui kompleks migration. Malah lebih banyak penjimatan untuk pemandu kenderaan berat. Sejak 2018, segmen antara Bukit Kayu Hitam dan Jitra diselenggara oleh Jabatan Kerja Raya dan boleh digunakan oleh semua kenderaan secara percuma. Satu-satunya bahagian lebuh raya utara selatan yang bebas tol. Kini Bukit Kayu Hitam menjadi pintu sempadan utama bagi rakyat Malaysia yang ingin melawat Thailand terutamanya ke Yai, bandar terbesar di selatan Thailand. Laluan terus antara sempadan dan jajaran plus yang tinggal menjadikan bukit kayu hitam begitu sesak semasa cuti utama. Banyak sangat kereta. Tambahan pula bukit kayu hitam lebih dekat dengan Hadiai dan alostar berbanding padang besar. Memandangkan seksyen inilah seksyen terawal plus yang dibuka kepada lalu lintas dan kebentuknya lebih menyerupai jalan persekutuan daripada lebuh raya yang sejati pada hari ini. Satu impian generasi terdahulu bagi meningkatkan kesalinghubungan hubungan antara bandar-bandar utama di Malaysia dan sempadannya. Jika anda ingin memandu di lebuh raya utara selatan antara Bukit Kayu Hitam dan Jitra, seksyen ini terletak antara persimpangan Jitra Utara dan Bukit Kayu Hitam, pintu sempadan ke Danok, Thailand. Jika anda memandu dari Alor Star, Pulau Pinang atau Kuala Lumpur menuju ke Changlun, Danok atau Hadiai, berkemungkinan besar anda memang akan guna lebuh raya ini. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap ada belajar sesuatu yang baru tentang seksyen terawal Lebu Raya Utara Selatan. Impak terhadap ekonomi dan rakyat jelata. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.